Hai, apa khabar semua? Saya buat video ni sebab ada orang minta saya buat. Dia suruh saya buat azan berirama Nahawan yang dilawangkan oleh Akmal Maulana dari negara Indonesia. Jadi, sebelum kita lanjut ke video ni, saya minta sangat-sangat pada semua yang tengok video ni buat empat benda, iaitu like, share, notification dan subscribe supaya anda mendapat video latest saya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله